Parti yang bertanding pada Pilihan Raya Negeri PRN Sabah nanti perlu menilai kepentingan meletakkan wanita sebagai calon mereka. Ini memandangkan golongan itu mempunyai kualiti, berintegriti dan keupayaan mentadbir sama seperti kaum lelaki. Menurut pemimpin muda Kumpulan Daya Tindakan Wanita Sabah SAWO Amanda William, sudah sampai waktunya golongan wanita tampil menunjukkan kebolehan mereka dalam landscape politik negeri bagi menggalas harapan kaum hawa di masa depan. Harapan kami jika bila calon wanita tersebut mewakili kami, kita berharap mereka mengutamakan cabaran dan keperluan semua golongan wanita masyarakat dalam, terutamanya dalam zaman sekarang, di mana kita melihat wanita ini selalunya memainkan peranan dalam memainkan pelbagai peranan dalam keluarga, komuniti dan pembangunan negara. Terdahulu, kerancakan PRN Sabah semakin terasa dengan setiap parti bertanding kini mempersiapkan langkah untuk calon-calon mereka diketengahkan, termasuk calon wanita. Bagaimanapun, bagi setiap parti politik, baik Parti Warisan Sabah Warisan, Barisan Nasional BN, Parti Berbumi Bersatu Malaysia Bersatu dan lain-lain parti tempatan, setakat ini belum memberi bayangan calon daripada kaum hawa. Hanya Parti Bersatu Sabah PBS sahaja dalam kenyataan medianya baru-baru ini mendedahkan kesediaan menampilkan calon muda dan juga golongan wanita. Sementara itu, Amanda menambah peluang harus diberikan kepada golongan wanita bagi setiap parti bertanding supaya lebih memahami isu yang membelenggu mereka. Antara permasalahan yang wujud adalah seperti hak kesamarataan, peluang pekerjaan dan juga sosio. Jadi itulah kita harus memberi platform, memberi peluang kepada calon-calon wanita tersebut, kerana mereka lah sebagai wanita, mereka paham akan masalah-masalah yang dihadapi dalam semua golongan wanita, kerana mereka akan mereka experience themselves as women. Jadi mereka tahu di mana masalah tersebut dihadapi, mereka akan bawa kemuka kepada itulah parti politik mereka. Untuk rekod, SAWO merupakan pertubuhan badan bukan kerajaan NGO Sabah yang diwujudkan sejak 1985 dan memperjuangkan isu-isu berkenaan wanita di negeri ini.